Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Malaysia KPWKM menyasarkan sekurang-kurangnya 30% wanita dalam peringkat pembuat keputusan di sektor awam. KPWKM juga melebihi sasaran 33.7% bilangan wanita sebagai ahli lembaga pengarah dan memegang jawatan tertinggi di syarikat masing-masing. Menurut Menterinya, Datuk Seri Rohani Abdul Karim, sasaran yang bertujuan mengiktiraf golongan wanita yang berperanan penting dalam pembangunan dan kesejahteraan negara itu berjaya dicapai tahun lalu. 52% women in the workforce, target saya 55. So by next year, which confident lah, insyaAllah. In the decision making, as far as the government civil service, I have achieved more than 30% dah. 33.7 to be exact, yeah, 2013 punya figures, eh? Women in decision making in the public sector dah 33.7, so maybe now we have to put a higher lagi pula ni lah target lah. But women in private sector is 15% to get these women in the decision making, bermakna in corporate, in boards, as CEO. Jumlah tenaga kerja terdiri daripada wanita pada tahun lalu kini sudah mencapai 52.4%, iaitu semakin tinggi daripada jumlah lelaki. Ini menunjukkan lebih ramai wanita sudah mempunyai pekerjaan dalam pelbagai bidang, terutama sektor perniagaan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Forum Ekonomi Islam Dunia WIEF Retreat Keusahawanan Wanita di Port Dickson. Seramai 50 usahawan wanita dari negara Iran, Indonesia, Bangladesh, Brunei dan Filipina hadir pada program 4 hari ini. Ia bertujuan menangani isu yang berlaku pada usahawan wanita dalam memastikan pertumbuhan ekonomi.